Salam sejahtera Malaysia dan salam perpaduan. Terima kasih kerana bersama saya dalam channel ini. Baiklah, berita hari ini, Pejabat Perdana Menteri menegaskan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak menyokong atau memperakui mana-mana pihak untuk menubuhkan parti politik baru. Menerusi kenyataan hari ini, Pejabat Perdana Menteri memaklumkan pihaknya memandang serius tindakan mana-mana pihak yang secara sengaja menyalahguna nama Perdana Menteri bagi tujuan tertentu tanpa kebenaran daripada Pejabat Perdana Menteri. Tindakan sedemikian amat tidak bertanggung jawab sekaligus memberi impak negatif kepada kredibiliti Perdana Menteri dan pentadbiran kerajaan. Sehubungan itu, pihak Pejabat Perdana Menteri menasihatkan rakyat tidak keliru dengan kenyataan tidak rasmi yang dikeluarkan mana-mana pihak kata kenyataan itu. Sekian berita hari ini. Terima kasih. Kita jumpa lagi. Bye-bye.